Alright, Terra Raid sudah ada di sini. Hari ni kita akan buat Terra Raid 7 star. Aku dah tahu information semua. Ini first time aku buat ni dia. Kau tengok crystal ni akan unlock bila-bila masa. Korang buat je raid 5 star, dia akan unlock. Sebab sekarang dah ada macam-macam random kan. Okay, random dia akan muncul macam shiny-shining macam ni kan. Pandai-pandai lah korang. Kira okay, korang akan jumpalah. So aku save dulu. Kita akan try dengan Azumarill dulu. And then kita akan pakai Iron Hand. So let's go. Challenge as group ataupun alone. Kita try group lah. Tengok macam mana. Alright, ramai tak orang ada? Kita try. Kita ada Umbreon support probably. I don't know. Kita ada Talonflame. Okay, ini semua punca-punca. Okay? Aku maybe takkan launch. Kalau dia bawa Talonflame, memang aku tak launch lah. Alright. Azumarill. And then the last one. Umbreon tu probably support lah aku rasa. Umbreon tu support. Which is good. Then dia bawa Corvi Squire. Hopefully dia tukar kepada Azumarill. Kalau tidak aku takkan launch. Tu je. Alright. Dia bawa ni pun okay juga. I guess. Aku rasa okay kot. Aku prefer Azumarill tapi dia bawa Coraidon. Right, we try. Aku tak rasa kita boleh menang ni tapi kita try. Nanti dia bagi harsh sunlight which is advantage untuk oh my god. Advantage untuk ni which is very very bad. Advantage untuk Charizard lah kau bawa. Ya, aku kena start dengan Rain Dance tu. Oh my god, this guy. Yeah. Oh my god. Rara ada orang heal lah. Okay. Oh my god, GG tu. Yup. Kalau otak dia lah. Cahaya tu. Kenapa? Right. Cahaya. Ini. Okay, tak apa. Okay, tak apa. It's okay. Dah separuh dah. Right. Sabar. Boleh. Tapi dia ni. Mati lagi ni. Yup. dia ni masalah sebab si Coraidon ni dia cahaya dia tu. Cahaya tu membuatkan Charizard jadi kuat. Itu masalah dia. Pom. Aku akan rendez aku. Aku nak counter ni kan. Memang tak lah cerita dia. Okay. Mas ni aku counter. Alright. Oh betul lah buat. Okay. Mas ni aku heal. Ya Allah. Itu pun bermasalah. Hey, budak-budak eh. Nampak berjaya walaupun awal-awal tadi gagal sebab Coraidon ni macam penghajar bagai dia. Okay. Right, aku akan heal je lah kot. Aku heal je. Aku nak ni pun tak boleh kak. Right. Kalau dia sadi dia balik. Kau tengok, kau hajar panggil dia. Okay, tak apa. Dah kita dah menang. Come on. Alright, kita dah menang. Easy. Right, dia asalkan seorang belly drum dengan Playrath dah okay lah. Tapi jangan bawa Coraidon, okay? Jangan bawa. Alright, tu je aku cakap. Alright, dah menang dah. Sebab suara dia dah set out. Hey, masalah dunia betul lah. Bahaya. Jangan dibawa. Okay, so kita akan tangkap dia dekat ball.
Alamak, aku tak ada luxury ball. Let's go. Itu dia. So boleh je, walaupun ada mistake pun korang mesti boleh menang, asalkan korang tahu apa nak buat. Ya, tolonglah jangan bawa Corridor. Tolonglah. Okay, Corridor punya ability yang tu kan, dia bagi cahaya. Nasib baik menang. Mudah, macam ni je lah cara nak menang. Okay, asalkan satu Azumarill dah set up, aku rasa Umbreon tu ada, dapat TM. Dapat TM, right? Alright, first time dapat TM. Rekeni dapat 2, Calcium dapat 5. What? Woo! Very, very good. Cool. Done. So, ada special apa-apa ke? Rasa tak ada apa kot. Kita akan tengok Charizard tu, macam mana dia punya stats semua. Alright. So, Charizard level 100. Seperti yang kita duga lah. Alright. Dan dia ada Dragon Pass, Fire Blast, Hurricane dan Focus Blast. Oh, tak ada Mark. Aku rasa ada Mark. Ya, yeah, Mightiest Mark. True. Okay. Tu dia. 7 star. And then kita tengok dia punya summary dia. Perfect IV. Perfect. 6 stats dia perfect. Alright, tapi aku tak minat dengan Charizard. Kita dapat Charizard jantan. Ya, aku rasa tu je lah kot untuk Terra Raid. Tahniah kepada kita. Woo! Walaupun teammate throw, tapi kita ada Azumarill. Okay. Very nice. Aku rasa kalau bawa Iron Hand pun okay juga kot.